Borpeta Zilani Singh out Hanai, Kosia Zargamio, Rupati Maitai, Bato Purba Palina, Sakaparazadan. Kunga, Nazpati Kosia Zar Bato Purba Palitea, Nazdam, Arnaz Brizanero, Kumpunzagan. Be Bato Purba Palitea, Sunny Nehapaparizan, Kumpunzagan. Kumpung Apada Permai Bonai, Badibla, Kosia Zar Anseli, Riser Azapati Gakran Azaboneona, Dinebe Bato Purbuko, Rupati Maitesim, Labanabai. Kumpung apada permai bawang naik badibla, bekosia zar batu perbuah, foye-foye dini rupati maitesim, sopainya habai. Mitina menai badibla, behaba pariau anseli, gebang raizya raza perzen lakse, gebang anseli, melem zibi subong perabu, bahagalagan. Kumpung apada permai naik, badibla be batu perbuah, mazangi-mazang, kumpung langgan hennane, mizing tidang. Kumpung apada, mama permai ke abungai, mitina ni lani pui. Mereka dini, sejar kami ni, Besar batu perbuaya, rupati meja sepuluh, berupati meja, sejajar batu perbuaya, sejajar kami ni kasih raja raja ya, kumpulan, raja kumpulan kesian, kasih raja raja kumpulan, dia sini perbukunya lah yang, kaza kumpulan, kaza lapinya, jadi sana yang hanya, hidup kumpulan kita kumpulan. Deklarasi ini, sejajar batu. Kali saya perlu buat rupati macam ini lebih baik. Lagi ni hari ni jepre Januari awal. Lepas itu gasai rajin rajin perlu kongga. Leher leh pun nane. Ini biar apa perlu kerja perlu ikut nane. Jadi saya lebih baik. Jam sana apa pun yang macam ni orang naya. Ini biar nazar ni perlu macam ini macam ini. Kapun langgan. Jadi tengah rajin perlu. Mencari gizi tahu kurang. Tunlai mazang mandra raja raja puni takai mense gizen tau kurang. Tangnai besar perahu kumpung gunai baidene BTR surkani daydeneo benairiza najibray mai theobu gizen arakhu city ko singau dan nane thamti kokrazar tunleri perbu eba kokrazar letareri perbu kumpung ne sakapara zadeng. Nairiza najibray mai thani January dani najisni najidan ar najigo January sim santhami mehrganang haba parizeng gazani nagar Kokrajharni Bodopa cultural complex au thamti Kokrajhar tunleri perbakau kumpung ne sakapara zadeng. Be perbani gahai thangkiane zadeng boro rau tunlai kau bumau sinaiti hanaizeng lagase be perbu au gubun gubun hadoni gubun gubun harini tunlai lirgiri pani rengoti kau permai lainai. Beni khane gasai raizera zapar kau lagase gase gudung tunlai lirgiri per kau bahagalapai ne thakai banzai apada kau lai hodeng.